Hello, apa khabar belako? Akak dek mana ni? Akak berada di Grindelwald yang terletak tak jauh daripada Interlaken, Switzerland. Akak nak naik ke top of Europe. Okay, top of Europe ialah pemandangan yang cantik di Switzerland ni lah, di gunung yang ada salji lah. Okay, so lah ni nak naik cable car. Ya, lepas cable car tu nak naik kereta api ke top of Europe. So yang uniknya, naik gunung, naik kereta api. Naik gunung dengan Nike apa tu, kereta api. Okay, so ikut aku, kita naik cable car dulu, lepas tu tukar ke kereta api, baru sampai ke top of Europe. Okay, so aku akan tunjukkan pemandangan yang comel lah di Switzerland ni. Okay, terima kasih. Okay, tadi nak naik cable car. Cable car jam, kosok. So kita kena naik kereta api, naik ke top of Europe. Kereta api pun biasalah, sebelum cable car ni ada tahun 2022 waktu COVID baru start cable car ni. So ni kita naik kereta api dari Grindelwald. Apa tu, continue naik ke top of Europe. Okay, ikut aku. Tengok tu, pemandangan comel. Okay. Okay, tengok tu, Grindelwald, this Russell. Russell, where are we going now, Russell? Taking the train. Kita sekarang kita kena naik BKM. Okay, naik bukit. Gunung lah bukit. Naik ke tapi, eh? Okay. Pekan lagi. Okay. So kita pergi depan tengok. Biar apa barang. Kalau boleh lagi raya depan tengok. Okay. Lagi ambil lagi, eh. Okay, thanks Russell. Tengok tu pemandangan yang diliputi salji di Grindelwald ni. Kita sekarang lah ni tunggu kereta api je lah ni. Sebab kereta bekal tak jalan, eh. Tadi tiket dia sekitar 200 Swiss franc juga lah, sampai ke atas tu. So di Switzerland ni, tour di Switzerland tak murah, mahal juga, sangat mahal. Nah, ni aku bersama group dari FLP. Ya tu, ramai sini. So kena tunggu kereta api lah ni. Okay, ni Grindelwald. Waktu winter ada orang yang sewa hotel-hotel kecil, cottage semua tu, eh. Tengok tu, salji turun. Ni boleh satu salji turun. Masih lagi banyak salji ni. Ni kereta api nak naik ke atas. Apa ke sebelum top Euro, kita kena tukar kereta api lain. Seronok lah naik kereta api ke gunung bersama aku dengan Jeffrey. Ingat lagi yang dia bawa kita jalan-jalan di Johor Bahru? Dia lah. Where are we now? We are in Yongfra, top of Europe. Okay, so tengoklah pemandangan tadi dah. Okay, thank you. Thank you. Okay, kita berada di Klein Shaded. Klein Shaded, kita berada di sini nak tukar kereta api. Nak tukar kereta api pula ke top of Europe ataupun Jungfrau. Comel tengok ni, mari kita tengok. Eh, tu Sang Chi ah?
Okey, tak apa. Okey, tengok ni tempat orang ski juga ni. Hello. Orang ski juga ni, tengok ni. Ah, tengok tu. Tadi boleh ski ke Grindelwald yang tempat kita naik kereta api tadi. Tunggu kereta api platform sebelah. Okay. Ya, aduh, somel dah. Mountain. So, aku berpeluh hari ni so nak tunjuk ke betapa comelnya, cantiknya, eloknya Switzerland ni. Mai Switzerland kena tengok gunung-gunung lah, kena naik. Apa? Gunung untuk tengok salji. Salji ni setiap tahun ya, 360 hari pergi setahun ada salji di atas gunung ni. Atas gunung tu lah. Snow cape. Okay, naik ke gunung-gunung ni ada cottage atau hotel boleh tinggal. Tengok tu. Oh, comel. Tengok tu. Oh, hari ni cuaca comel. Matahari tu baik, tak, cumanya tak ada salji turun lah. Oh, tengok tu atas tu. Dari atas lagi ada orang ski turun. Tengok tu. Okay, kereta api mari dah. Tukar kereta api pula. Tengok tu. Tukar kereta api pula yang baru. Yang warna merah pula. Ni, tukar kereta api. Okay. Jungfrau Bahn, train to Jungfrau. Salji tengok ni. Salji. Okay, mari kita nak naik kereta api lah. Brian. Tengok. Hello, FLB. FLB. Kereta api naik gunung dengan kereta api. Ni apa? International Video Man. Naik gunung. Switzerland punya. Video. Okay, Indonesia. Okay, 现在开始惊动了哦，小心啊，你们的头。随时在有多人。不要放出去哦。亮粉，你开心的。拍的。Okay. 但是你开了，因为现在开始很多时候会进那个洞了，所以你不要出去啊。那你的头就留在外面了。换车了，换车了。啊，kereta api ni Jungfrau Bus naik ke top of Europe. To Jungfrau York, apa lah? This is the train. Tengok ni, pemandangan comel lah. Kena mari lah, kalau ada chance tu kena mari. Tengok ni. Tengok tu. Okay, dah sampai dah ke 3,400 meter. Ni ialah top of Europe. Stesen kereta api paling tinggi di Eropah. So, sampai kita tubik. Kita nak naik. Tak. Biasanya di sini ada yang berlaku. Di sini ada yang berlaku. Di sini ada yang berlaku.
Okay, so ni naik kereta api. Tengok tu, naik kereta api, teknologi dia. Naik kereta api ke gunung. Tengok ni. Welcome, great to have you with us. Ah, yang ni yang turning dreams into reality. Orang ni lah. Yang impian dia untuk buat, untuk bawa orang sampai ke gunung ni. Inilah impian dia. 100 tahun dulu. Okay, now kita ikut. Okay, siapa dah ke Tower Europe? Tower Europe ni sebagai satu kompleks lah. Kalau nak tengok di sini, senang je. Kompleks. Jalan-jalan. Kita di level 0 ni. Ada souvenir shop. Souvenir jual jam tangan. Victorino. Kena dengan pisau-pisau tu. Victorino. Lembu-lembu. Jam tangan. Inilah pisau-pisau. Victorino. Jam tangan. So ni level 0. Kalau nak tengok tu level 0. Kita nak pergi tempat makan ada sini. Sini pun ada jual makanan-makanan sini. Kalau cuaca baik nampak luar. Atas nanti kita boleh tubik. Ha, ni ni tempat boleh beli kopi, makan coklat, makan cheese, makan sandwich ke apa boleh lah. Ada noodle lagi. Ada noodle lagi, instant noodle. Okey, ikut-ikut kita jalan ada ke apa lagi atas ni. Kita tengok atas lagi. So kita jalan. Ni dari 0 kita nak jalan sampai nombor 3 tu, top of Europe tu. Nampak tak? Kita nak pergi jalan. Okey, jom. Jom naik. Slowly dengan akok. Souvenir waktu siapa dari train naik kereta api tu. Apa tu? Souvenir shop. Sini tempat restoran. Ini tempat restoran self-service. Sini tempat restoran lah. Kita tengok makanan lah. Okay, so sini ni makanan German banyak. Sebab dia Interlaken ni, dia kawasan oleh kecek German, Swiss German. Okay, ni sampai sini ni 3,000 meter ni kena perlahan-perlahan lah. Kecek pun tak kuat sebab altitude tinggi. Letih. Ni ada restoran juga untuk lakat. Ni coklat. Ni ada coklat, Lindt coklat. Lindt coklat ni famous lah. Di Lindt coklat shop. Lindt coklat shop. Terkenal di Switzerland eh. Terkenal. Dia buat lah contoh demo sikit cara buat coklat. Okay, Swiss coklat. Sini you can buy, you boleh beli Lindt coklat kat sini. Ini self-service. Kita naik lagi. Naik lagi ke atas. Di tingkat 3 nanti kita akan tengok top of Europe sign. Ni sini boleh beli t-shirt. Jangan tangan t-shirt. Jangan tangan t-shirt. Ada diskaun jam tangan T-Sot, nama yang famous juga lah. Ada souvenir, baju-baju.
dah tubik ni. Tubik kita tengok salji. Dia ialah nak tengok Ice Palace masih Ice Carving lah. Ice Carving. Boleh masuk lah situ. Ice Carving. Okay. Kita pergi tengok. Bawa kita tengok salji dan gunung-gunung. Ah, ni dapat. Hello. How are you? Very, very good. Okay, a bit. Ada juga orang main ski. Okay, mari kita tubik tengok, comel ke tak? Comel ke tak? Oh, kabus lah. Cloudy. Salji turun. Salji turun. Salji turun weh. Kabus. Tak nampak gunung-gunung lah sebab sal kabus. Salji turun ni. Tah ni -15°C. Mari ski tepat-tepat ada salji ni. Dia ke licin tanah-tanah ni. Kena ada kasut, ada spike lah. Ada grip. Okey. Salji turun. Hello. Okay. Orang Malaysia. Wuih, salji masuk mulut. Okay. Macam itulah keadaan di sini. Turun eh sejuk. Jadi, boleh mari sini lah. Jalan, tengoklah video ni. Ataupun video-video lain. Mengenai Malaysia, mengenai Kelantan, mengenai overseas. Ya, mengenai negara-negara lain lah. Okay, thank you. Terima kasih, jumpa lagi. Thank you.